Langkah-langkah jika anda diletak di bawah pengawasan dan pemantauan di rumah perlu sentiasa bersedia untuk dihubungi setiap masa berada di rumah sepanjang dalam tempoh pemantauan. Hadkan pelawat atau tetamu untuk merendahkan risiko jangkitan. Rekod senarai pelawat yang datang menziarahi anda. Sekiranya anda bergejala, sentiasa pakai penutup mulut dan hidung. Jika tidak, gunakan tisu apabila batuk dan bersin. Buang tisu yang telah digunakan ke dalam tong sampah dan cuci tangan serta-merta dengan sabun atau cecair pembersih kuman. Jaga jarak anda dengan mereka yang sihat sekurang-kurangnya 1 meter. Jika hendak keluar bilik, sila pakai penutup mulut dan hidung dan elakkan daripada bergaul dengan orang lain. Pastikan sistem pengudaraan rumah dalam keadaan baik dengan membuka tingkap. Elakkan perkongsian peralatan makanan dan penjagaan diri. Pesanan khidmat masyarakat ini dibawakan kepada anda oleh Hakim Inspirasi Inforia Islamiah.